Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Telah sampai kepada saya sebuah video Ayuh kita tonton Kemudian saya berikan ulasan, react dan kritikan Ada satu amalan yang saya dapat daripada Baba Fatoni, Baba Osman Jatuh daripada dia Sedu amal setiap hari Tak tahu bagi ke ada lagi, tak tahu lah saya bagi sekali lagi, kalau ada bagi Lepas bagi salam Semayang fardu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi Terus baca Subhanallah walhamdulillahi Wala ilaha illallah Wallahu akbar Wala hawla wala quwata illa billahil alil azim Tiga kali Tiga kali Senang kan? Eh? Siapa amal ni tiap-tiap sama yang fardu Selamat dari seru Selamat dari angin ahmar Bapa yang ijazah ni Guru pada bapa kita ni Umur lebih daripada satu eh Tak sakit kita, -kita, kita tak apa tak ada. Seru apa lagi tak ada. daripada rujukan kita kitab depa. Ini mujarab amalan ni untuk selamat dari stroke. dah banyak stroke. Bila stroke ni masalah banyak kita nak gerak tak boleh. Mungkin susah ke orang pula. Itu kita risau tu. Jadi sangat-sangat kena jaga daripada penyakit stroke. Ni sebablah amalan ni kena ada. Lepas yang fardu mudah saja sebelum istighfar. Sebelum baca wirid buat yang ni dulu. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil azim. 3 kali. Masyaallah. Nabi tu amalan untuk selamat dari strok. Baiklah kita sudah pun mendengarnya ya. Mungkin di kalangan para penonton ada yang bertanya apakah hal yang berdiri jauh sangat ni? Okey. Sebabnya, sebelum ni saya ada cuba membuat video menggunakan drone DJI Neo dan ada beberapa yang memberi feedback ada bunyi bising, macam bunyi nyamuk khasnya bagi mereka yang mendengar video sambil menggunakan earphone maka bunyi nyaring itu agak mengganggu Jadi, sebab saya dah guna DJI Mic 2 yang sudah ada built-in noise cancelling kalau saya nak noise cancelling sekali lagi dalam video editor, suara saya pun akan hilang jadi option yang ada ialah berdiri jauh-jauh lah. Boleh nampak kan ni? Okey, baik. Jadi kita dapat dengar dalam video tadi tu, uh, Ustaz lah kot ya. Tak tahu saya tak kenal siapa Ustaz lah kot. Bagaimana dia menganjurkan satu amalan bukan daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tetapi daripada guru, daripada guru ya. Dan kemudian di akhir pun ada disebut dalam kitab-kitab. Ha, uh, demikianlah musibah yang melanda umat Islam kita sekarang ni. Orang-orang yang berpakaian agama bukannya nak mengajar apa yang berasal daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetapi daripada guru mereka daripada kitab-kitab sekali-sekala adalah juga sentuh daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan tetapi Walau bagaimanapun, namun begitu darjat hadisnya pula. Kita yang kena semak-semak, kita pula yang tertanya-tanya sebab mereka menyampaikan hadis tersebut tanpa menyatakan rujukan dan tanpa menerangkan darjat kekuatannya. So dalam kes ini kita dapat dengar bagaimana ustaz itu, kalau kita boleh panggil ustaz, menyampaikan satu amalan daripada guru, daripada kitab-kitab, tanpa berasal daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan kalau kita dengar, buat amalan tu dulu kemudian baru istighfar dan wirid yang lain-lain selepas solat fardu padahal istighfar itu ialah amalan yang diajar yang diamalkan sendiri oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selepas solat fardu jadi nampak tak macam mana amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diletakkan pada tangga kedua amalan tok guru amaran dalam kitab-kitab diletakkan dalam tangga pertama kecuali Kecuali kalau si ustaz tu dia tak tahu yang istighfar tu berasal daripada sunnah Rasulullah SAW. Dia ingat itu adalah sunnah kebiasaan masyarakat kita. Baik. Itu yang pertama ya. Bagaimana amalan untuk guru prioriti. Sunnah Rasulullah SAW secondary. Sunnah Tok guru. Sunnah kitab-kitab primary. Sunnah Rasulullah SAW secondary. Kemudian ada satu perkara yang serius juga. Ialah kalau kita dengar. Beliau menyandarkan bahawa dengan amalan itu, kita ni akan terpelihara daripada strok. Kerana amalan itu, guru pada gurunya yang umur sudah 100 tahun, sehat walafiat, tidak dikenakan strok. Para penonton yang dirahmati Allah, ini adalah satu kesalahan dari sudut akidah kerana menyandarkan sesuatu manfaat atau mudarat kepada selain Allah Subhanahuwataala. Saya bagi contoh terlebih dahulu. Katakanlah saya batuk-batuk, lalu saya minum ubat batuk, lalu saya kata dengan ubat batuk ni, saya menjadi sehat. Betul ke tidak ucapan saya tu? Okey, walaupun walaupun mungkin ramai yang ucap macam tu, tapi sebenarnya ia salah kerana saya menyandarkan kesehatan ataupun kesembuhan kepada ubat batuk, bukannya kepada Rasulullah. Eh, maaf, bukannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Demikian juga kalau katakan saya ada gastrik, perut panas ya kan, saya pun kunyah anti asid. Kemudian pun baik. Lalu saya pun berkata, baguslah anti asid ni. Saya kunyah-kunyah dah terus baik dah. Saya menyandarkan kesembuhan kepada ubat, kepada anti dan bukannya kepada Allah Subhanahu SWT. Tadi tersasul ya, bukan Rasulullah tetapi kepada Allah Subhanahu SWT. Demikian juga, kalau kita ni menggunakan sesuatu untuk menjaga kesihatan yang baik, sehingga dengan itu kita dapat al-afiyah. Hendaklah ia disandarkan kepada Allah Subhanahu SWT dan bukannya kepada apa-apa yang kita guna. Jadi, semikian juga Meskipun zikir-zikir itu bagus, okey? Apabila dengan zikir itu, seseorang itu diberikan kesihatan yang baik macam guru pada gurunya yang umur 100 tu, hendaklah perkataan yang betul ialah guru pada guru saya tu selalu mengamalkan zikir ini, maka dengan izin Allah, beliau berada dalam kesihatan yang baik. Maka dengan kehendak Allah, Allah mengurniakan kepadanya al-afiyah, kesihatan yang baik. Bukannya terus-terus dengan amalan ini, kita akan terpelihara daripada angin ahmar ataupun stroke. Dengan amalan ini, guru pada guru aku umur 100 tahun masih lagi sehat. Itu adalah kenyataan yang salah dari sudut akidah. Mungkin orang biasa-biasa, biasa sebut. Tapi kalau orang agamawan yang berbaju agama, dia mesti tahu. Tak boleh sebut seperti itu. Apa-apa manfaat mudarat dalam kes ini, kesihatan yang baik. Dalam kes ini, al-afiyah hendaklah disandarkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi katakanlah dia nak amalkan zikir tu, perkataannya betul ialah berdasarkan zikir ini guru pada guru saya alhamdulillah Allah kurniakan kesihatan yang baik. Sebagai contoh, berdasarkan amalan ini, okey dengan izin Allah guru saya dalam keadaan yang baik. Ini sebagai contohlah. Alright, jadi Mungkin sebahagian kita pun terbiasa dengan ucapan seperti ni. Ui, saya makan Panadol. Tadi sakit kepala. Sekarang dah hilang. Bagus Panadol ni. Okey, salah ya. Kita hendaklah sandarkan kepada Allah SWT. Sebagai contoh, Alhamdulillah Allah telah sembuhkan pening kepala saya ini, Telah hilangkan pening kepala saya ini dengan Panadol yang saya makan tadi. Sebagai contoh. Okey. Jadi para penonton yang dirahmati Allah, kesalahan tu bukan pada zikir yang dibaca tu. Bukan pada zikir tetapi pada dua perkara. Pertama, pada waktu atau masa dia membacanya. Yang ini dia baca selepas solat-solat fardu immediately selepas solat fardu dan sunnah Nabi letak nombor dua. Yang itu letak nombor pertama ataupun kita panggil primary diutamakan sementara sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi secondary. Kesalahan yang kedua pula ialah menyandarkan kesihatan yang baik kepada sesuatu amalan. Padahal kesihatan yang baik ataupun kita sebut sebagai al-afiyah hendaklah disandarkan kepada Allah SWT. Hendaklah kita kata dengan izin Allah. Hendaklah kita kata dengan kehendak Allah. Ataupun dengan kurniaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini ada perkata yang pertama tu berkaitan dengan di manakah sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam kehidupan harian kita. Dan yang kedua ialah tentang aspek akidah, ucapan kita, ucapan harian kita ni. Kadang-kadang mungkin di kalangan para penonton tak perasan kan? Jadi hendaklah kita sandarkan ya kepada Allah Subhanahu Wa Taala kesalahan yang ketiga meskipun zikir itu okey saja namun apabila dibuat-buat sendiri satu fadilat dibuat-buat sendiri satu keutamaan yang kononnya dengan membaca zikir itu akan terhindar daripada penyakit strok atau angin ahmar maka itu adalah satu kesalahan kerana tidak boleh meletak sesuatu fadilat sesuatu keutamaan atas ibadah dalam kes ini atas sesuatu bacaan zikir melainkan berdasarkan al-Quran dan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam erti kata lain hanya Allah yang boleh memberi sesuatu fadilat, hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dapat memberikan sesuatu fadilat, bukannya dibuat-buat sendiri oleh tok guru ataupun dalam mana-mana kitab. Baiklah demikian sedikit ulasan, react dan kritikan saya tutup dengan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum <Sessizuk> <Sessizuk> warahmatullahi wabarakatuh. Masih bising lagi tak? Ke dah tak bising tapi jauh sangat tak nampak. <Sessizuk> Okey.